Vai chegar mal, não. Mal. Anadas. Jogo de calma, não. Passa nada de mal. Vai chegar. É, carinha. Carinha, cali. Ó. Dim. Mas não olhei, não amar sabor a ti. Vai, co. Pare. Hã? Eu fui. Dar. Cachengar mugo na kiri. Menal. Spiane zanj. Gima agen kjur voda asti. Aku tu pucitnya juga tu sah rasa, mantu mang. Aku bu. Alam. Ni udah boleh. Tutup. Rasa pelak kau di mana? Aduh. Cepat dulu, cuy. Usah dia awal. Eh, cuy. Usah dia awal, mana? Mama, ngaji mili cuci. Lat kanan. Kau tak nganu kan do jor? Jor. Semua kelis. Nah. Nice.
Suku. Beri, pet beri. Ini korsan itu tulu kota jenis apa? Nama itu tim kah korsan? Alu korsan itu mana sah? Atau leher gak korsan lu betul? Atau leher korsan iya tu tu. Tanya. Mang dia kota satu korsan. Nanti, mira, lihat aku, hancur bau. Nampaknya ada yang dapat sunai negiliu, marah cakap. Ya, dia dah cina dekaga, dapat kasih, nampak macam cara mutar sah burung tu. Enak silu tanda dahlih di nama. Alu tanda tu, ada orang malah jago, dah mira sih baru sihir di mana. Cik tahu. Kau sih nama, aku dulu rasa dia negara itu kotor alangkah itu kotor rasa, dulu sihir. Sihir. Muka ada sah. Negara mana grup orang yang negara jenis macam ni ada, mana macam tu? Bapun tu macam. Siapa dah kena rau? Kenapa berkena lagi sebab dia pun ikut dah. Mungkin tahu. Hanya tu asli. Jilu dia takkan ubali penjilu sih. Bau. Kau sangat bau tu siapa? Aduh, kamu mesti dah, buat kisah ni dek. Nak kata abang, lu gembur saja sih dadar, gembur ni asyik asal. Rani Gendra, Watiara, jadi tata. Mee kau tu sini, aku liat. Di dulu. Thank you.